Bismillahirrahmanirrahim. Hidullah dengan misi Jibran hidman Nihayat rahmatullah. Alhamdulillahi Rabbil alamin. Allah Badir wa'id Maliki yawmiddin. Iyaka na'budu wa iyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim. Ghairil maghdubi 'alaihim waladh Gabur. Amin. Bapak sini pada pulang kali. Kulo dah ada masa. Padu ni. Tak perlu. Alhamdulillah. Doa guru tadi. Doa. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah, sesama itu mutai kepada. Ya Allah, najaiman. Bismillah, hidayah mudah bagi ketua Allah. Ini Ina ketum kudusum itum ya Allah mudibhaw ke ina Nasirullah hudari katum yudhaw katum kudulahi Tum ina kudusum itum ya Allah tumusum mudibhaw nana ketum itum atasuma Ya Allah jika bagi bakri bahani nanju selamati Ya Allah tumusya samiti kustasim sama ya Allah sam Sami kamu tadi akan berjaya. Ya Allah, tu mesti. Asal mesti yang nyokap muda. Ya Allah, sami. Apa melayat? Ya Allah, tu. Asal tu. Bungkri itu besar. Bungkri itu. Amin. Ya Allah, Allah Muhammad Rasulullah.